Tiada kesalahan berkempen berkaitan kempen dikesan sepanjang proses pilihan raya kecil Dewan Negeri N20 Sungai Bakap. Ketua Polis Pulau Pinang, Dato' Hamzah Ahmad mengesahkan semua pihak terlibat didapati patuh peraturan ditetapkan. Buat masa ini dah 25 permit telah dikeluarkan dan untuk rekod ini hari saja dah 8 permit dikeluarkan. Ceramah kita keluarkan 15, 10 PN, 10 PS, 5 PN. Kempen bergerak 4, 1 PS, 3 PN. Walkabout 6, 3 PS, 3 PN. Tak ada, kita tak. Kita tengok semua memenuhi syarat-syarat dan juga keperluan untuk kempen. Tak ada masalah.